air ni kita ping semua. Kita nak potong gelang. Okey, kita nak potong gelang dah. Dah sampai nak potong gelang. Lori melaporkan sebuah lori rosak selepas taman. Gering. Yang membuatkan di dalam kesesakan yang luar biasa, laporkan kepada kami melalui WhatsApp di 016 5. Kau ni nak potong gelang? Parking? Kau? Tak ada. Bini saya. Boleh ke? Abang belum ni apa? Positif ke negatif? Positif. Tak apa, datang ni. Sikit. Dah potong gelang dah kan? Dah. Saya dah habis kuarantin. Nak scan? Nak scan dulu ni. Dia punya record dia hujung mana. Dah tak apa. Boleh di video. Ni surat ni sudah berisi ya. Nanti balik rumah tolong letakkan nama. Okay. Yang belakang ni surat kuarantin dan surat ni nanti sebelum nak kerja foto start dulu. Ya. Yang asal simpan sebenarnya daripada majikan ya, tempat kerja. Yang asal awak simpan. Itu saja. Okey. Yang asal simpan. Bila nak datang ni. Kita lah. Okey. Baik eh. Nama alamat lengkapkan dulu eh. Tak, dekat situ ni. Tak apa, dekat rumah nanti. Tapi lengkapkan dulu eh. Kau datang ke sini. Baik, Kak. Terima kasih, bye. Kita dapat surat. Jom balik. Dah. Dahlah. Kita dah boleh jalan, dah dua vaksin. Dah boleh makan kat kedai? Kau tak boleh makan. Aku juga makan. Jom balik.